Ustaz berkongsi keadaan terkini Ustaz Haslin, begini perkongsiannya. Alhamdulillah, hari ini buat MRI pada kepala Ustaz Haslin, darah dah mengalir seperti normal semula. Jazakumullah airan asiran pada yang mendoakan kesembuhan sahabatku ini. Cari kawan-kawan suruh memupai. Dia macam tu nampak. Dah boleh tahu. Kena ni, tengok ni. Ni Pak Keliorot untuk hospital. Sama dengar kata, putus saja main tiga biji. Lepas tu. Biji pun tak habis. Ni aku tak nampak ni. Pulut habis. Satu terbawah. Aduh. Main berhak, main bagi kat kita. Makan seorang-seorang. Sedap korang. Seorang-seorang. Bila sakit, main cari kawan. Mayak-ayak. Nampak ni. Panadol. Dia bagi panadol dah, cik. Sekarang. Kau makan derian tak tahu mana nanti kot. Ni korang. Ni banyak. Ni banyak. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. Salam alaikum. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إن كنا من الظالمين. بل مدد كمي دلنا وحني ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cepat baik Ustaz. Kena Ustaz sentiasa dalam doa dan insyaAllah. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.